Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal Sesungguhnya segala kepujian, kemuliaan, kesempurnaan hanya milik Allah semata. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Oleh itu bagi setiap hamba selayaknya untuk sentiasa hanya memuji kepada Allah untuk sentiasa hanya meminta pertolongan kepada Allah dan untuk sentiasa meminta ampun serta bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Dan juga kita kena sentiasa meminta pelindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kejahatan amalan kita dan keburukan hawa nafsu kita. Man yahdihillahu fala mudillalah wa fala hadiyalah. Kerana barang siapa yang telah Allah berikan taufik hidayah, tiada siapa yang mampu untuk menyesatkannya. Manakala barang siapa yang telah Allah sesatkan, maka tiada siapa yang mampu untuk memberinya taufik hidayah. Ashhadu an ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Aku bersaksi bahawa tiada ilah Tuhan yang berhak disembah dengan benar melainkan Allah semata tiada sekutu baginya dan aku juga bersaksi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan hamba dan pesuruh Allah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullah Haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wahai orang-orang yang beriman Bertakwalah kepada Allah Dengan sebenar-benarnya takwa, Dan jangan sekali-kali kamu mati Melainkan dalam keadaan Islam Wa qal Ya ayyuhannas Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah Wa khalaqa minha zawjaha Wa battha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a Wattakullah ...alladhi tasa'alu nabihi wal arham... ...inna Kana alikum raqibah. Allah SWT berfirman... ...Wahai sekalian manusia... ...bertakwalah kepada pencipta kalian... ...yang mana dia telah menciptakan kalian dari jiwa yang satu... ...dan dari jiwa yang satu telah diciptakan pasangannya... ...dan dari keduanya dikebambiakan lelaki dan wanita yang ramai... ...oleh itu bertakwalah kepada Allah... ...yang mana kepada Allah kita selalu meminta dan bertakwalah kepada Allah dalam menjalankan silaturahim kerana sesungguhnya Allah sentiasa Maha Menguasai. Wa qala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yut'illah wa rasuluhu faqad faza fawzan 'azima. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman wahai orang-orang yang beriman Bertakwalah kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang benar. Nescaya Allah akan memperbaikkan segala urusan dan menghapuskan dosa. Maka barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul sesungguhnya dia telah menang dengan kemenangan yang besar. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah Sesungguhnya sebaik-baik perkataan adalah perkataan Allah Subhanahu wa taala iaitu Al-Quran. Dan sebaik-baik petunjuk dalam agama ini adalah petunjuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasyarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Dan ketahui juga seburuk-buruk perkara dalam agama adalah perkara yang diada-adakan. Dan setiap perkara yang diada-adakan adalah perkara bid'ah ah. Dan setiap perkara bid'ah ah dapat menjerumus seseorang kepada kesesatan Dan setiap kesesatan tempatnya adalah di neraka Allah Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimu salihat Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana memberi lagi kesempatan Kesehatan Untuk meneruskan lagi pengajian hadis pada pagi kamis yang mulia ini dengan siri yang ke-14 walillahilhamd meneruskan lagi pengajian hadis berdasarkan kitab al-arba'in an-nawawi Al 40 himpunan hadis karya Abu Yahya Zakaria bin Syaraf An-Nawawi rahimahullah dan alhamdulillah kita dah memasuki hadis yang kedua hadis Jibril dan kita telah selesai terkait dengan rukun Islam dan rukun iman yang terakhir. Insya-Allah hari ini Baik, insya-Allah hari ini kita akan sambung pengajian hadis terkait dengan rukun iman yang terakhir iaitu antu mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Beriman dengan qadar, dengan takdir, khairihi wa syarrihi, baiknya dan buruknya. Ada persoalan ditanyakan oleh pelajar, mana yang buku apa ataupun kitab yang kita boleh dapatkan. Okey, untuk pengetahuan, kita tidak ada tetapkan mana-mana buku khusus untuk jadi sandaran untuk pembelajaran kita tak ada. Kita boleh cari bebas Mana-mana buku yang mempunyai matan hadis Arba'in Nawawi 40 himpunan hadis karya Imam An Nawawi Boleh beli Kalau nak tambahan Boleh cari mana-mana syarah penerangan Dari kalangan para ulama Ada syarah Ibn Uthaymin Ada syarah ulama-ulama yang lain Boleh pakai untuk rujukan tambahan Tetapi saya secara peribadi Tidak ada buku sandaran jadi apa-apa maudhu' ataupun tajuk yang ingin dibahas, saya akan rujuk beberapa kitab. Salah satunya kitab Syarah uh, Syekh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Jadi bagi pelajar nak beli mana-mana kitab dipersilakan. Yang penting kitab dia adalah kitab Arba'in An-Nawawi. 40 himpunan hadis karya Imam An-Nawawi. Jadi tak ada satu sandaran yang kelak nanti yang saya akan terangkan ni pun dia berbeza dengan syarah a uh, Syekh Muhammad Al-Uthaimin. Sebab saya rangkum beberapa syarah dari para ulama, jadi saya ringkaskan dan saya beri. Dan ini lebih baik. Lebih baik untuk apa? Untuk persediaan sebagai talibul ilm. Sebab apabila kita ada satu sandaran ataupun kita ada satu rujukan yang kita boleh rujuk nanti bila di tengah kelas kita bila terlepas sesuatu kita akan kita akan berfikir ah tak apalah nanti boleh rujuk buku sekian dan buku sekian akhirnya dia tak fokus bagaimana dia fokus kalau dia tak ada rujukan sebab nanti kelak dia akan merujuk catatan nota dia sendiri ha, jadi sebab tu saya tak bagikan satu buku khusus untuk jadikan sandaran saya galakkan untuk para pelajar buat nota sendiri dan apa-apa persoalan dipersilakan untuk tanya, boleh PM dekat Facebook ataupun boleh tanya dekat Telegram. Insya-Allah kita boleh jawab semampunya insya-Allah. Okey, tapi sebelum kita masuk pembelajaran kita pada hari ini, pada pagi ini kita sedikit sebanyak ulang kaji pelajaran kita pada minggu lepas iaitu beriman kepada Yaumul Akhir. Okey. Rukun iman yang kelima adalah al-imanu bil yaumil akhir. Kita beriman dengan hari akhirat. Apa itu yaumul akhir? Yaumul akhir merupakan yaumul qiyamah. Jadi bila nas menerangkan tentang yaumul akhir ia menceritakan tentang yaumul kiamat hari kiamat tetapi bila kita terjemahkan secara bahasa Yaumul akhir adalah hari yang terakhir Yang mana tidak ada hari setelahnya Jadi apa hari itu? Iaitu hari di mana Orang-orang beriman masuk ke dalam syurga Dan orang-orang yang kufur masuk ke dalam neraka Itu adalah yaumul akhir Secara khusus Akan Tetapi secara umumnya Bila sebut yaumul akhir Sebenarnya dia mencakupi semua perkara yang terkait semua peristiwa yang terkait sebelum berlakunya kemasukan dalam syurga ataupun neraka. Boleh faham eh? Jadi yaumul akhir dekat dalam nas uh, al-Quran maupun sunnah merupakan hari kiamat allazi yub'atsu fihi an-nas yang mana dibangkitkan pada hari tersebut seluruh manusia untuk apa? للحساب والجزاء. Untuk diحساب dan dibalas. وسمى باليوم الاخر لانه لا يوم بعده حيث يستقر اهل الجنة في منازلهم واهل النار في منازلهم. لان اذا ما كان يوم الاخر sebagai hari yang terakhir, yaitu kerana tidak ada hari lagi setelah hari tersebut. يستقر اهل الجنة في منازلهم واهل النار في منازلهم. اهل السرعة akan tetap di rumah-rumah mereka iaitu syurga Allah dan ahlu neraka akan tetap di rumah-rumah mereka iaitu neraka Allah. Kemudian poin yang seterusnya asma yaumul akhir dan hari akhirat ni ataupun hari kiamat mempunyai banyak nama. Dan setiap nama yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan ia menunjukkan betul-betul peristiwa ataupun sifat yang akan berlaku pada hari tersebut. Misalnya yaumul akhir tadi kita sebutkan Hari yang terakhir apa kaitan dia dengan hari yang terakhir dengan hari kiamat iaitu hari yang tidak ada hari setelahnya. Kemudian contoh yang lain Yaumul Qiyamah hari setiap manusia berdiri. Kiamah dari perkataan qama yakumu qiyaman. Kenapa dinamakan hari setiap eh, hari di mana semua orang berdiri? Kerana memang pada hari itu pada pada mahsyar semua manusia dalam keadaan berdiri, tidak ada seorang yang mampu untuk duduk. Begitu juga al-Waqi'ah Salah satu nama bagi hari kiamat adalah Al-Waqi'ah yang pasti akan terjadi Yang tidak ada keraguan padanya Kemudian As-Sa'ah Waktu Jadi ada khilaf di kalangan ulama' Kenapa Sa'ah Hari kiamat dinamakan Sa'ah Kerana pada waktu dibangkitkan manusia itu Allah mengambil waktu yang sangat mudah Untuk menghisap seluruh manusia daripada Adam Sehingga manusia yang terakhir Waktu yang sangat mudah Iaitu Sa'ah Ha, itu. Ada kalangan ulama' menyebutkan juga Sa'ah dinamakan hari kiamat Sebagai sa'ah kerana Sa'ah waktu datangnya kiamat tu Tak ada siapa boleh jangka Dia boleh datang bila-bila masa Tiada siapa tahu pun bila datangnya hari kiamat Itu dinamakan sa'ah Dan lain sebagainya Misalnya uh, Al-Ghashiyah Al-Qari'ah Dan itu semua sifat-sifat yang Allah terangkan Peristiwa yang Allah terangkan yang betul-betul akan terjadi pada hari kiamat. Jadi, nama hari kiamat sangat banyak. Kerana apa? Kerana nama tersebut mewakili ataupun menerangkan tentang peristiwa dan sifat yang akan berlaku pada hari tersebut. Kemudian, poin yang seterusnya. Jadi, bagaimana kefahaman kita cara untuk beriman dengan hari akhirat? Iaitu, Antu'mina bikulli ma warada fil akhbar, Zalikal yawm kita kena beriman, kita kena percaya, kita kena yakin dengan setiap kabar yang dikabarkan oleh Allah dan Rasul dalam nas tentang hari tersebut. Wa ma yata'allaqu bihi dan apa-apa yang terkait dengannya. Okey, first kali cara kita nak beriman dengan hari akhirat, kita kena beriman, terima percaya 100% apa kejadian yang berlaku pada hari kiamat. Itu hari akhirat Kemudian wama ya ta'allaku bihi dan apa-apa yang terkait dengannya. Apa-apa yang apa yang terkait dengan hari kiamat? Kematian. Ha, setiap orang mesti kena mati dulu baru boleh jumpa hari akhirat. Jadi kematian adalah salah satu kewajipan untuk kita beriman dan percaya. Sebab apa? Dia terkait dengan hari akhirat. Dan setelah orang mati itu dia masuk mana? Masuk kubur. Ha, dan kubur ni juga apa-apa yang terkait dengan hari kiamat. Jadi kita kena betul-betul yakin segala nas yang datang dari al-Quran maupun sunnah menerangkan tentang azab kubur, nikmat kubur, kita kena terima. Jika kita ragu ataupun tidak percaya, boleh jatuh kafir. Okay, jadi <coughs> keimanan tentang ataupun terkait dengan hari akhirat kita ada ada 12 poin yang kita rumuskan perjalanan seorang hamba sebelum dia menuju hari yang terakhir iaitu masuk syurga ataupun masuk neraka wa naudzubillah. Okey yang pertama al iman bi asratis saah. Kita beriman dengan tanda-tanda besar sebelum berlakunya hari kiamat dan juga tanda-tanda kecil sebelumnya berlaku hari kiamat. Jadi apa-apa nas yang datang daripada Nabi maupun Al-Quran yang menerangkan tentang tanda-tanda akan berlaku sebelum hari kiamat kita kena terima. Kita kena percaya dan kita kena yakin bahawa itu benar. Ada hadis tentang Dajjal Bahawa Dajjal merupakan sosok manusia Bani Adam Maka kita kena beriman Bahawa Dajjal adalah sosok manusia dari Bani Adam Kita tidak boleh takwil Dajjal tu seperti internet lah Dajjal tu seperti Rancangan dan lain sebagainya Itu dah keluar daripada kefahaman Para salafus salih Itu salah satu contohnya Kemudian yang kedua al-imanu bil maut wa ma ba'dahu min fitnatil qabr. Dan kita ber, kemudian kita beriman dengan kematian dan apa-apa yang terjadi setelahnya kematian. Iaitu azab kubur dan kenikmatan kubur. Ha, ini pun kita kena beriman dengan yakin. Bahawa setiap manusia yang kufur kepada Allah, dia akan diseksa di kubur. Walaupun kita korek kuburnya, kita lihat muka dia senyum, putih, tak dimamah ulat dan lain sebagainya. Kalau kita percaya bahawa dia tidak diseksa, kita boleh jatuh kafir. Sebab bertentangan dengan Nas. Kemudian al-imanu binafkhataini fis-sur. Bis-sur. Kita beriman dengan dua tiupan sangkakala. Tiupan yang pertama adalah tiupan yang ditiup oleh Israfil untuk menunjukkan telah berlakunya kiamat. Dan nama lainnya adalah nafhatus saiq, faza' dan rajifah. Tiupan yang membawa kematian, tiupan yang membawa kepada ketakutan dan juga dinamakan rajifah. Kemudian tiupan yang kedua An-nafqatu liqiyamil khala'ik kubur Tiupan yang kedua adalah tiupan Yang ditiup oleh malaikat Israfil Untuk membangkitkan seluruh makhluk Dari kuburnya Untuk menghadap Allah di pada mahsyar Nama lainnya adalah Ukhra ataupun Radifah okay, Kemudian Al-imanu bil-ba'thi Kita beriman dengan kebangkitan Setelah kita mati Semoga Allah SWT jadikan kita di kalangan orang-orang yang khusnul khatimah dan mendapatkan nikmat kubur. Kemudian kita akan dibangkitkan untuk menghadap Allah. Dan kejadian dibangkitkan ni penuh dengan dalil-dalil daripada Al-Quran maupun sunnah maupun ijma' yang mengatakan memang kita akan dibangkitkan menghadap Allah dengan berbagai sifat. Ada yang dibangkitkan seakan-akan orang gila dan lain sebagainya lah. Ada yang dibangkitkan kepalanya di bawah, kakinya di atas. Itu semua nas itu semua kita kena terima dan beriman. Kemudian yang seterusnya yang kelima al-imanu bil qiyamah wa ma tahdatsu fiha min al ahdath. Kita beriman dengan hari kiamat. Okey, jadi bila kita sebut hari kiamat untuk memahami bila dalam nas sebutnya hari kiamat, kita kena terus fikir dalam otak kita hari kiamat adalah hari pada pada mahsyar. Bila sebut Al-Waqi'ah ataupun Al-Ghasyah, dia belum masuk hari kiamat. Itu hari kiamat ketika di bumi. Allah hancurkan bumi, Allah terbangkan gunung seperti bulu dan sebagainya. Ha, itu nama bagi hari tersebut. Tapi bila sebut Yaumul Qiyamah, kita balik kepada bahasa. Iaitu daripada perkataan Qawma Yaqumu. Jadi ia menerangkan tentang hari kita di Padang Mahsyar kita kena beriman dengan hadis-hadis nas yang Allah terangkan kejadian manusia pada ataupun peristiwa manusia berada di padang mahsyar banyak sangat hadis yang menerangkan salah satunya hari ini iaitu hari di padang mahsyar merupakan hari yang sangat lama sehingga manusia ketika itu bosan dia orang dah tahu akan masuk neraka sebab bila dibangkitkan dalam kubur pun dah kena seksa tetapi disebabkan hari ini sangat lama dan penuh dengan ujian mat, matahari didekatkan dan lain sebagainya maka dia nak percepatkan masuk neraka sampai dia fikir main masuk neraka pun masuk neraka lah aku dah tak dah tak mampu nak berdiri itulah hari pada hari kiamat kemudian dunu syams minal khalaik dekatnya matahari kepada makhluk kemudian tujuh golongan yang mendapat naungan Allah salah satu yang Kejayaan peristiwa yang akan berlaku pada hari kiamat Kemudian syafaatul kubra. Jadi akhirnya bagaimana Allah sebelum berlakunya hisab akan adanya syafaatul kubra, pertolongan yang terbesar. Yaitu apa? Allah percepatkan untuk hisab. Dah tak ada lagi yang menunggu. Dan siapa yang dapat membantu kita pada ketika itu untuk meminta Allah percepatkan hisab? Yaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam khusus untuk manusia yang paling Allah cinta secara mutlak di atas muka bumi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, kemudian keimanan yang seterusnya terus yang nombor 6, al-imanu binasril kutubil a'mal. Okey, tujuh golongan yang mendapat naungan di mana tidak ada lagi naungan ketika itu melainkan naungan Allah. Yang pertama apa? Okey, lelaki yang sentiasa hatinya terpaut dengan masjid. Rajulun qalbuhu muallakum bil masajid. Kemudian imamun adil. Seorang pemimpin yang adil. Kemudian a uh, rajulani tahaba fillah istama alai wa iftaraqa alai. Dua orang lelaki ataupun wanita saling Salin cinta kerana Allah semata, dia bertemu kerana Allah, kalau dia berpisah pun kerana Allah. Okey, kemudian uh, syabun nasyafi ibadatillah. Remaja yang tumbuh besar dalam beribadat kepada Allah, tak melakukan maksiat. Lepas tu yang kelima, rajulun da'atu imra'atun ...zatul da jamal wa waqala inni akhafullah au kamaqal. Seorang lelaki yang dipanggil oleh seorang wanita Bukan semua wanita Wanita yang cantik Dan mempunyai kedudukan Dua tu syarat dia Kalau ada lelaki Yang panggil dia wanita yang tak cantik Dan tak ada duit Lepas tu dia cakap Ini akhafulah Dia tak termasuk Tujuh golongan ni Okay Lepas tu Yang keenam Betul Orang yang berzikir sendirian Tidak ada siapa yang melihat Dan dia menitikkan air mata tu Kerana Dia mengingati Allah yang ketujuh, seseorang yang sedekah dengan tangan kanannya, tangan kiri dia tak tahu. Tangan kiri dia sendiri tak tahu, apalagi orang lain. Itu mubalaghah lah. Boleh tak eh? Nah, itu tujuh golongan. Besarnya rahmat Allah, Allah beritahu kita. Jadi, kita masih sempat lagi nak kejar, walaupun kita tak dapat poin. Salah satu poin lah, itu syabun. Misalnya syab pemuda Ataupun rajulun da'atu imra'atun. Mungkin kita tak dapat fitnah tu. Tapi kita boleh kejar benda yang lain. Kita boleh sedekah secara diam-diam. Kita boleh berzikir, baca Quran, kemudian nangis. Mengingat apa kebesaran Allah. Mengingat apa hari akhirat. Ha, itu semua kelak kita akan dapat naungan. Di mana tidak ada naungan, melainkan naungan Allah. Kemudian, yang seterusnya, yang keenam. Al-imanu binasri kutubil amal. Kita beriman binasri tersebarnya kutub kitab-kitab al-amal amal perbuatan setelah kita Allah berkenan untuk mengistijabahkan permintaan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ketika itu manusia akan di, diberi kutub amal dia sendiri <tuh> jadi kutub amal ni ada dua yang pertama al-mukmin orang beriman yakhudhu <tuh> biyaminihi wa yu'ta min amamihi Orang yang beriman akan mengambil kitabnya dengan tangan kanannya dan diberi dari hadapannya. Kitab itu akan datang dari hadapannya. Manakala orang kafir akan mengambil kitabnya dengan shimal kiri wa yuta mi warak zahri. Akan diberi dengan belakang badannya. Satu bentuk perhinaan yang sangat sangat hina. Kemudian seterusnya al-imanu bil hisab. Kemudian setelah itu kita akan dihisab. Beriman dengan al-hisab. Dan hisab juga terbahagi menjadi dua jenis. Yang yang pertama hisabun yasirun wa takrimun wa takrirun. Yang pertama adalah hisab yang mudah, hisab yang takrim, hisab yang mulia. Dia dihisab tapi dihisab menjadi satu kemuliaan bagi dia. Dan hisab takrim untuk menetapkan bahawa dia telah melakukan amal yang baik. Nah, itu untuk orang yang beriman. Sebab itu kita kena doa Allahumma hasibni hisaban yasira. Kemudian yang kedua, hisab asir, taubih wa tafzi'. Hisab yang sulit kemudian hisab yang menunjukkan keburukan orang yang dihisab dan juga hisab yang dicela. Nah, ini satu-satu akan diterangkan. Kau dah buat maksiat ni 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 sekian. Engkau dah zalim, fulan dan fulan Akhirnya fulan ha, Semalam kita ada belajar tentang Muflis Mal-muflis Apa itu muflis? Nabi tanya para sahabat Siapa yang betul-betul muflis? Jawapan dia apa? Kurang pahala Ha? Kurang pahala Kurang pahala Tak? Tiada bekalan amal Tiada bekalan amal ada bekalan kebaikan Betul Tapi kurang tepat jadi orang muflis dekat akhirat Dia ada bekalan pahala dia Dia solat, dia sedekah, dia jihad, dia haji dan umrah Tapi bila dapat jadi muflis Ke akhirat Syatamahadah Waqadhafahadah Dia caci orang ni Dia fitnah orang ni Akhirnya orang tu datang di hadapan Allah Pada waktu hisap ni Minta hak dia balik Dan ketika itu Dia tak boleh bayar dengan duit Dia tak boleh bagi beri bantuan apa tak boleh apa mata uang ketiga itu? Amalan. Jadi dia kena bagi amalan soleh dia. Misalnya kalau dia kutuk orang ramai banyak, datuk orang tu tuntut dia bagi amalan -amal soleh. Ni ganti-ganti. Akhirnya dah tak ada amal soleh, tiba ada orang lagi tuntut. Macam mana nak buat? Amal dosa orang yang tuntut tu akan diberi kepada dia. Ha, itu orang betul-betul rugi ke akhirat. Itulah muflis. Ha, itu orang yang mana Nabi SAW sabda manuqish zip Barang siapa yang di Perdebatkan ketika hisap Nukis daripada munakosyah Maka dia akan diazab Manakala orang yang dihisap Dengan hisap yasir Dia hanya A'rad Al-Ardu Ditunjukkan saja Sekilas amalan dia Sebab tu dinamakan hisap yasir Hisap mudah Dia tunjuk ini, ini, dah masuk syurga Tapi orang yang kuf, orang yang kafir Ataupun orang yang zalim Dia ada berlaku munakosyah Dia akan jumpa orang ini... Jumpa ini ni ni, ni. Jadi, satu hisap yang asir. Berat. Okey, kemudian yang seterusnya, Al-imanu bil-mizan. Dan ketika waktu kita dihisap tu, kita kena beriman. Adanya mizan. Mizan adalah timbangan. Yang mana Allah akan letakkan amal soleh, dan Allah akan letakkan dosa. Melihat mana yang berat, dan mana yang ringan. Okey, kemudian, yang seterusnya, yang ke-9, Al-imanu bil haud Beriman dengan perigi ataupun tangkungan air dari dari apa dari sungai Kausar aliran air dari uh, sungai Kausar surga khusus untuk Nabi inna a'taina kautsar air itulah yang akan dipenuhi dalam haud ni haud yang khusus untuk Nabi SAW yang boleh diminum bagi orang yang beriman dan mengamalkan sunnah Nabi SAW jadi orang yang beriman tetapi dia tolak sunnah Nabi, kelak dia tak akan dapat. Dan Nabi pun tak tahu kenapa dia tak dapat, dia dihalang. Malaikat cakap, engkau tak tahu apa yang dia lakukan setelah kematian kau. Okay, kemudian seterusnya, Al-Imanu sirat Kita beriman dengan sirat. Sirat ada apa tu? Sirat adalah al-jisru mamdud ala jahannam liya'biran nas alaihi ilal jannah. Sirat merupakan satu jambatan yang dihamparkan di atas jahanam untuk manusia menuju kepada syurga. Jadi setelah kita dihisap, kita ditimbang amal, ada orang yang langsung dicampakkan ke neraka. Ada orang dia kena lalu, laluan sirat dulu. Dan laluan sirat, kelajuan orang melalui laluan sirat ni bergantung kepada amalnya. Ada seperti orang yang menaiki kuda, ada seperti angin, ada seperti lelaki yang berjalan dan lain sebagainya. Dan ketika dia berjalan tu, akan ada Cobaan dan halangan Berupa uh, Macam uh, Macam kai mata tu kan Orang pancing tu kan Tapi wallahualam hakikat macam mana Tapi hadis menerangkan tentang tu akan Berulang Barang siapa yang Allah nak masukkan dalam neraka Dia akan terkena Dan akhirnya dia jatuh ke jahannam Dan ketika itulah Adanya syafaat dari para malaikat Allahumma salim salim Malaikat doakan untuk beriman Ya Allah selamatkanlah Selamatkanlah Kemudian terakhir kita beriman dengan al jan al qantarah. Sebelum kita nak masuk surga kita akan lalui qantarah dulu. Qantarah ni tempat untuk orang-orang khusus yang akan masuk surga untuk betul-betul bersihkan hatinya. Barang siapa yang nak kisos perasaan ni, nak kisos orang ni dan sebagainya dia akan selesaikan kat qantarah tu. Itulah bentuk keadilan Allah. Jadi orang yang masuk surga ni betul-betul hati mereka bersih. Dan akhirnya surga adalah tempat salama untuk rasa selamat, kita saling salam dengan satu sama lain. Sebab apa? Dah tak ada hasad dengki dan sebagainya. Kemudian barulah al-imanu bil jannati wan nar. Kita beriman dengan jannah dan neraka. Okay, InsyaAllah kita akan masuk hari ini tentang Al-Imanu Bil-Qadar Khairihi Wa Sharih Bismillah Bismillah Okey, hari ini kita akan masuk tentang keimanan Al-Qadar. Siapa ingat, sebelum kita masuk hadis Jibril ni, saya ada menerangkan bahawa sebab urut ataupun sebab adanya hadis Jibril ni yang dibawakan riwayat daripada jalur imam Muslim mempunyai sebab dia. Faham maksud saya? Siapa ingat? Imam Muslim membawakan satu sanad yang akhirnya sanadnya pergi kepada hadis Jibril. Dan sebelum Imam Muslim bawakan hadis Jibril ni, dia menerangkan kisah kenapa yang meriwayatkan hadis ni dia riwayatkan hadis tu. Kenapa? Faham maksud saya? Tak faham. Apa faham? Faham tadi faham. Cuba jawab. Okey, jadi saya ulang balik eh. Ah? Ha? Oh. Ah. apa sebab dia? Saya ha -ha. Uh, uh, ah. Aha. Betul. Okey. Hadis Jibril ni malaikat datang kepada Nabi SAW untuk mengajarkan Okey, kita ambil je eh. Kita bagi gambaran. Okey. Ni Nabi SAW alaihi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita belajar ilmu hadis sejak hari ini. Okey, ini Nabi SAW kemudian berlakulah peristiwa hadis Jibril. Jibril datang kepada Nabi, akhbirni anil iman, akhbirni anil Islam, ihsan dan lain sebagainya ila akhir hadis. Kemudian hadis ni datang daripada Yang meriwayatkan adalah siapa? Omar bin Khattab betul tak? Daripada Omar bin Khattab Kita baca An Omar Aydan Qala bainama nahnu julusun Dia menerangkan tentang Hadis Jibril Okay Daripada Omar ni Sampai ke Imam Muslim Ha ni kita nak cakap Sanat Daripada Omar ni Siapa yang meruaikan? Abdullah bin Omar. Anak dia. Bin Khattab. Boleh faham? Okay, kita kita belajar hadis ni. Sanat dia kita dapat daripada Abdullah bin Omar. Dan Abdullah bin Omar kepada Omar bin Khattab. Dan Omar bin Khattab menceritakan tentang hadis Jibril. Okay, daripada Abdullah, Abdullah bin Omar ni. Siapa yang bawa hadis ni? Seorang Tabi'in kan? Tabi'in tu siapa? Tabi'in adalah orang yang bertemu dengan... Para sahabat. Dia tak bertemu dengan Nabi SAW. Seorang Tabi'in. Okay, siapa nama Tabi'in tu? Yahya. <coughs> Yahya bin... Yahya bin Ya'mar Yahya bin Ya'mar Lepas tu datanglah berapa perawi-perawi-perawi Sampai ke Imam Muslim Dan Imam Muslim membawakan hadis ni Dalam Sahih Muslim ni adalah hadis yang pertama Hadis pertama dalam Sahih Muslim Hadis apa? Hadis Jibril Manakala hadis pertama dalam Sahih Bukhari Hadis apa? Innamal a'malu bin niat Okey Ada berlaku kisah Antara Yahya bin Ya'mar dia bertanya kepada Abdullah bin Umar akhirnya Abdullah bin Umar kabarkan kepada Yahya hadis Jibril. Boleh faham? Okay, Yahya ni daripada Basrah, Iraq. Dia datang kepada Abdullah bin Umar jumpa dekat Madinah. Dia tanya sekian dan sekian, akhirnya Abdullah bin Umar beritahu dia hadis An Abi Umar bin Khattab qal bainama nahnu julus ini. Okey, saya nak tanya apa perbincangan antara Yahya dengan Abdullah bin Omar sehingga Abdullah bin Omar bawakan hadis Jibril. Ha, itu soalan saya. Dan saya pernah beritahu sebelum saya start hadis Jibril ni. Jibreel stabil, ha? B B B B bukan. Dia ada bab khusus Yahya bin Ya'mar ketika dia hidup kat Basrah ni. Ada sesuatu penyelewengan berlaku di kalangan kaum muslimin. Akhirnya dia datang haji ataupun umrah. Kemudian dia pergi Madinah. Dia jumpa Abdullah bin Omar. Dia cakap. Dia mengadu. Wahai Abdullah bin Omar. Dekat Basra ada berlaku sekian dan sekian. Akhirnya Abdullah bin Omar. Dia marah. Dia bawakan hadis Jibril. Tentang apa? Tentang apa Yahya bin Ya'mar ni. Mengadu dekat Abdullah bin Omar. Sehingga dia bawakan hadis Jibril. Tentang Al-Qadar. Tentang takdir. Jadi hadis Jibril panjang tu tentang rukun Islam, rukun iman, ihsan, alamatus sa'ah, imaratus sa'ah. Sebenarnya wajhu dalalah yang Abdullah bin Umar nak bagi tahu dekat Yahya hanya tentang al-imanu bil qadar khairihi wa syarrih. Jadi persoalannya kenapa Yahya bin Ya'mar datang cerita tentang qadar? Apa masalah yang berlaku dekat Basrah tentang qadar? Siapa tahu? Betul. Golongan apa yang pertama? <laughs> Okey, dalam bab qada ni ada dua golongan. Yang pertama al-qadariyah. Dan kelompok al-qadariyah ni lah yang ada dekat Basrah sehingga Yahya bertemu dengan Abdullah bin Omar. Persoalannya apa al-qadariyah tu? Okay. Al-Qadariyah adalah orang yang tidak beriman dengan Qadar. La Qadar. Tidak ada takdir. Semua benda yang berlaku adalah sesuatu yang baru. Setelah ia berlaku, baru dicatat. Tetapi bukan semua perkara. Dia hanya perkara yang syar. Buruk. Buat Qadariyah ni, benda yang baik kita datang menuntut ilmu ni, yang Allah reda, Allah sayang tu semua dari catik Tak ada hal, settle Sama dengan ahli sunnah Tetapi yang menjadi permasalahan dia apa? Perkara yang buruk Orang membunuh, berzina, menipu Dia cakap benda ni tak mungkin Allah takdirkan Sebab Allah benci Dan ia adalah merupakan daripada hamba itu sendiri Dia lakukan, dia cipta perbuatan tu Kemudian setelah berlaku baru Allah tahu ha, Itu bentuk penyimpangan yang berlaku di golongan Qadariyah yang dibawa oleh siapa? Ma'bad Al-Juhani Jadi Yahya bin Ya'mar ni Datang mengadu dekat Abdullah bin Omar Tentang Ma'bad Al-Juhani Tentang pemikiran yang dibawa di kalangan Di tengah-tengah kaum muslimin di Basrah. di Basrah Dia datang daripada Basrah Jauh Datang naik unta ke kuda Wallahu'alam Untuk apa? Untuk mengadu ya. Itulah juhud para tabi'in sebab tu menjadi sebaik-baik kurun kemudian apa Abdullah bin Umar cakap sebelum dia bawa hadis ni Abdullah bin Umar cakap akhbiru akhbiruhum anni bari'u um minhum wa hum bura'a um minni wahai Yahya beritahu kepada opak-opak qadariyah ni bahawa aku berlepas diri dengan mereka jadi mereka secara automatik ni barang siapa yang yakin dengan pemahaman Qadariyah ni dia keluar daripada pemahaman Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Abdullah bin Omar seorang sahabat yang paling keras dalam ikut sunnah Nabi SAW. alaihi wasallam. ketika mana Nabi SAW pergi ke umrah, Nabi ada berhenti untuk kencing di satu tempat. Kemudian melanjutkan lagi perjalanan. Abdullah bin Omar saking kuatnya berpegang dengan sunnah Nabi SAW, sebenarnya tak perlu pun kita buat tu. Tapi sebabkan dia betul-betul sayang dengan sunnah Nabi, setiap kali dia pergi umrah dia akan berhenti kat situ, dia buang air kecil kat situ baru dia pergi. Itulah Abdullah bin Umar. Dan dia cakap dengan puak Qadariah ni aku berlepas diri dengan mereka. Jadi siapa yang faham dengan pemahaman ni, kadang asal niat dia baik. Betul tak? Dia tak nak mensandarkan satu keburukan kepada Allah. Tetapi hasilnya membawa satu orang panggil jenayah yang sangat besar. Apa jenayah yang sangat besar bagi Pak Qadariah ni? Dia menafikan ilmu Allah. Seakan-akan setelah berlaku baru Allah tahu. Layak ke sebagai Tuhan Rabbul Alamin? Dia tahu setelah berlaku? Tak. Sebab tu nanti kita akan belajar maratib qadar, martabat bagaimana kita nak memahami takdir. Jadi Abdullah bin Umar cakap, "Akhbiruhum anni bari'u minhum wa hum bura'u minni." Aku berlepas diri dengan mereka dan mereka berlepas diri dengan aku. Kemudian dia lagi Dan demi Allah Abdullah bin Umar bersumpah Jikalau mereka memiliki emas Sebesar gunung Uhud Dan mereka sedekah Nescaya tidak akan diterima oleh Allah Melainkan setelah mereka beriman dengan qadar Jadi segala amal mereka Adalah sia-sia Dia salat, dia haji, dia sedekah Walaupun sebesar gunung Uhud pun Tidak akan diterima sebab dia ada kerosakan Dia dalam rukun iman Baru dia cakap An Abi Omar bin Khattab Qal Bainama nahnu julusun Ila akhir hadis Okey Kelompok yang kedua apa? Al-Jabariyah Al-Jabariyah ni daripada perkataan Ijbar Paksaan Apa kaitan paksaan? Okey Al-Jabariyah ni adalah kata lawan bagi Qadariyah Qadariyah mengatakan segala perbuatan jahat adalah cipta dari hamba itu sendiri, tak ada kaitan dengan Allah. Manakala Jabariyah pula berkata segala perbuatan mereka yang jahat maupun buruk semua adalah daripada Allah tanpa masuk campur dia, dia sendiri. Makhluk tu, manusia tu dia seakan seperti apa? Senang kata seperti robot dia nak buat maksiat, dia nak mencuri, dia nak berzina, tu sebenarnya Allah yang buat. Aku tak ada kaitan pun sebab apa? Allah dah catat semua benda. Aku masuk neraka ke masuk syurga pun Allah dah tulis. Jadi memang aku maksiat ni sebenarnya Allah yang buat. Bukan aku, bukan keinginan aku. Dia menafikan keinginan hamba dia. Iradah ataupun masyiah seorang hamba. Jadi semua yang Allah buat seakan-akan eh semua yang dia buat seakan-akan adalah pasaan. Dia tak mampu untuk berkata tidak. Ah ha, itu alasan untuk orang yang menghalalkan apa yang dia buat. Boleh faham? Jadi dia kata lawan bagi qadariyah. Jadi bagaimana Ahlu Sunnah Wal Jamaah dalam memahami bab ni? Kita akan belajar insya-Allah. Ki ada pertanyaan tak ada eh? Kita teruskan eh. Boleh cik eh? Betul. Ehh. Mm -mm. mm -mm. masuk dia. Secara mutlak, maksudnya datang dengan Allah secara mutlak. Dalam arti kata bila orang tu bermaksiat, dia kata ini semua salah Allah bukan salah aku. Sebab Allah dah catit semua, Allah dah tulis. Dia faham? Maknanya dia menyandarkan perbuatan buruk dia kepada Allah. Tetapi secara hakikatnya memang Allah catit. Tapi bagaimana? Ha, nanti kita belajar. Dia jatuh betul soalan. Kena sabar. Nanti kita akan belajar macam mana Ahlu sunnah wal jamaah Atas kefahaman salafus salih memahami bab takdir Sebab tu kalau kita perasan Dalam hadis Jibril ni Nabi SAW sebut apa? Jibril bertanya Akhbir ni anil iman Lepas tu Nabi SAW Mati cakap Al-imanu antuk billahi... Wa malaikatihi Wa kutubihi Wa rusulihi wal yaumil akhir Dah stop waktu tu. Lepas tu Nabi tegaskan lagi Wa tu'mina bil qadar khairihi wa syarihi Kenapa Nabi ulang lagi wa tu'mina. Nabi tak sambung terus. Wal yaumil akhir wal qadiri khairi wa syarrihi. Kenapa seakan ada dua bentuk pecahan kat situ? Faham maksud saya? Boleh rujuk dekat hadis boleh tengok. Nabi ulang lagi, antum mina bil qadar khairihi wa syarrihi. Ini menunjukkan bahawa bab qadar ni sangat-sangat <coughs> besar dalam Islam. Dan perkara ni dia selalu bermain dekat fikiran manusia sebab dia terkait dengan perbuatan harian manusia baik buruk yang akan berlaku semua dia akan terkait ini semua takdir sebab tu Nabi masukkan dalam rukun iman untuk kita betul-betul pelajar untuk kita betul-betul belajar dan faham supaya kita tidak terjerumus kepada kesesatan sebab tu ada kalangan ulama' mengatakan sebenarnya rukun iman pun lima beriman kepada Allah beriman kepada malaikat beriman kepada kutub, rusul dan hari akhirat dah Qadar ni pula apa? Qadar ni termasuk dalam beriman kepada Allah. Betul tak? Tetapi kenapa ada tambahan? Kerana ia adalah satu perkara yang sangat besar dan dia terkait dengan harian seorang mukmin. Jadi kalau betul-betul kalau betul-betul kita tak faham benda ni, kita boleh buruk sangka dengan Allah, kita boleh marah, kita boleh stres, boleh anxiety dan lain sebagainya. Betul tak? Penyakit jiwa tu datang. Sebab apa? Sebab ada khalal, ada kerosakan dekat pemahaman al-qadar. <coughs> Okey, bismillah ke okay. al imanu bil qadari khairihi wa sharrihi kita beriman dengan qadar ataupun takdir baiknya ini kembali kepada qadar dan juga buruknya dua-dua kita kena beriman iaitu benda ini adalah sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah baik dan buruk. Itu salah satu bentuk juga. Salah satu bentuk. Jadi sebab tu nanti kita akan faham. Jadi kesimpulan kita beriman dengan qadar ni kita kena buat apa? Kita kena kita kena bagaimana sikap kita uh, menerima segala takdir yang Allah beri. Baik baik itu baik ataupun buruk. Apakah kewajipan seorang mukmin setelah dia memahami takdir dengan pahaman yang benar berdasarkan nas, apa yang dia kena buat? Salah satunya dalam hadis ajaban li mukmin. Nabi SAW alaihi dengan perkara seorang mukmin. Apa itu? Kenapa Nabi takjub dengan orang mukmin? ke okay. bil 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 bahasa Arab bil bahasa ya. oh, <laughs> <laughs> moden ajaban li amr al mukmin tunggu terkejut dengan perkara orang mukmin ida asabat hu sarra syakar bila dia dapat sesuatu yang membahagikan dia sarra dia apa kewajipan dia dia bersyukur dan syukur itu apa syukur itu apa Ah, ha? Tak taat dan patuh. Syukur itu tak ada batu. Dia dapat nikmat, dia makin taat, dia makin patuh. Bukan dia dapat nikmat, dia syok sendiri. Dia menunjukkan, oh aku maknanya Allah sayang. Dah relax lah, tak payah beramal. Tak. Sebab tu Nabi SAW, Allah, Allah SWT berfirman, Inna al-tayna kal kawthar. Wahai Muhammad, aku dah beri khusus bagi engkau surga al kautsar. Nikmat tu. Jadi Nabi kena buat apa? Fasalli li wanhar. Bukan suruh relax solat dan lakukan ibadah korban. Ibadah lagi, ibadah lagi. Sebab apa? Itulah bentuk syukur, iaitu taat. Kemudian idza asabahu ad apabila dia menimpa sesuatu yang mudarat ataupun menyedihkan dia, dia apa? <tuk> Sabar. Sabar. Fakana khairun lah. itu salah satu bentuk contoh perbuatan yang kita kena lakukan setelah kita menerima takdir. Itu itu juga hasil buah keimanan takdir yang benar boleh faham. Okey. Pertama sebelum kita nak kaji lebih baik, ya, lebih dalam kita kena faham dulu sebagai talibul ilm sebagai penuntut ilmu dan juga sebagai dai kita kena faham sebab kita ni orang Melayu dan agama kita bahasa Arab. Kalau nak harapkan setiap malam Isnin untuk belajar bahasa Arab kau faham <laughs> saya rasa bertahun juga makan masa tapi jadi kes, uh, dalam kesempatan ni saya akan bawakan setiap makna dalam istilah syarak ni saya akan bawa makna dia. Misalnya kadar. Macam mana boleh, apa maksud kadar tu? Secara bahasa, secara istilah, kenapa syarab bawakan maksud kadar tu, apa kaitan dengan takdir dan sebagainya. Jadi, sebagai talib ilm, ada peningkatan sikit. Untuk kita kena belajar, faham, supaya bila kita me menyampaikan, kita lebih dalam. Dalam bab ni, betul tak? Bila kita betul faham maksud takdir. Kadar takdir, bahasa Arab, dah jadi bahasa Melayu. Tapi bila nanti orang tanya, sebenarnya takdir tu apa? Ha, kita boleh jawab okey takdir asal kalimat ada sekian-sekian okey al qadar al qadaru secara bahasa lugatan okey qadaru secara bahasa merupakan perkataan masdar masdar kata terbit dari perkataan apa qadira yaqdaru qadaran jadi qadar merupakan kata masdar dari perkataan Qadira Yaqdaru okay, Apa makna Qadira Yaqdaru? Qadira Yaqdaru adalah Yadullu Ala mablaghi Asyai'i Wa nihayatuhu Ok, Qadar ni Apa maksud Qadar? Qadar adalah Perkataan yang menunjukkan Mablaq syait Mablak syait ni, misalnya, ini bekas kan? Sesuatu yang dalam bekas ni, dia dah sampai atas dia ni. Ni nama dia, mablak syait. Dah sampai paling atas. Penuh. Itu secara bahasa, itu namanya kan? dulu ala mablak syait. Syait, dia dah sampai atas dia, dah penuh dah. Waniha <coughs> yatuhu, dan penghujungnya. Itu masuk kadar. Jadi kadar ni sesuatu benda yang dah penghujung dia. Dah sampai kadar. Dah sampai kadar. Ha, dah jadi juga dah sampai kadar dia. Jadi apa kaitan dia dengan takdir? Nanti kita akan bahas. Okey. <coughs> kita boleh buka surah Al-Ahzab ayat 37. Ya Allah SWT berfirman Ini kodak ke kadar? Sekejap eh Sekejap فَقَدَرْنَا فَنِعْمَا قَدِرُونَ Kita apa? Kita skip dulu dalil. Kita skip dulu. Kita faham makna dulu. <coughs> Nanti kita akan masuk dalil secara keseluruhan insyaAllah. Sebab makan masa je ni. Okay, yang kedua, Al-Qadha. Okey dalam nas Nabi sebut Antu'mina mina bil qadar. Tak ada qada pun. Jadi mana datang qada ni kalau kita cerita dalam bahasa Melayu pun tentang takdir kita cakap qada dan qadar. Betul tak? Qada dan qadar. Memang ada dalam nas yang lain dalam al-Quran bercerita tentang takdir tetapi Allah pakai perkataan qada. Okey, sebab tu qada dan qadar ni dia satu ...perkara yang tidak boleh dipisahkan. Dan dia bawa makna, makna yang... Uh, ...dia macam iman dan Islam. Al-iman... ...dan al-Islam. Okey. Bila dalam Nas... ...Al-Quran ataupun Sunnah... ...ada sebut al-iman dan al-Islam... ...secara beriringan... Mana mana aa, menunjukkan bahawa al-iman ni makna dia apa? Benda yang batin dalam keimanan. Manakala Islam adalah benda yang zahir. Sebab tu rukun Islam kita syahadat, kita nampak solat, puasa. Rukun iman kita percaya kepada Allah dan lain-lain sebagainya. Itu kalau datang secara beriringan. Tapi kalau ada berpisah dalam nas Allah sebut al-Islam sahaja. Maka secara tidak langsung dia akan membawa juga makna al-iman. Dia faham? Izaj itama iftaraqa wa izaftaraqa istamaa. Apabila dia bergabung, makna dia akan berbeza. Tetapi bila dia ber, dia berpisah, makna dia akan sama. Saling melengkapi. Begitu juga qada dan qadar. Bila dalam al-Quran Allah sebut qada dan sebenarnya bermaksud qadar juga. Tetapi ulama menerangkan bahawa qada dan qadar apabila dia, dia beriringan membawa makna yang berbeza. Boleh faham? Okey, makna apa yang berbeza kita akan bahas al-farq. Okey, kita ambil secara bahasa dulu. Al-qada secara bahasa lugatan masdar juga masdar min qada yaqdi qada'an. Masdar daripada perkataan qada yaqdi qada'an. Okay, apa maksud, apa yang dimaksudkan dengan perkataan qada yaqdi? Ya dulu menunjukkan ala ihkamin ala ihkami amrin mudaf mudaf ilaih wa itqanihi wa itqanihi ok qadha pula pun kadang rasa dah jadi bahasa Melayu bahasa Melayu ke seorang qadi kan apa kerja qadi memberi satu ketetapan, hukuman. Betul tak? Berlaku persilisahan, dia kena buat apa? Dia kena tetapkan benda tu, hukum. Betul tu? Ihkam, amrin. Memberi hukum terhadap suatu perkara. Wa itqanihi. Dengan penuh yakin dan tepat. Betul tak? Itu makna qadar. Manakala qadar tadi apa? Benda yang penuh. Dah dah sampai penghujungnya. Dah tak perlu tambahan lagi. Manakala qadar, sesuatu yang telah di hukumkan. Okay, secara bahasa ada perbezaan dia. Okay, kemudian, apa perbezaan qadar dan qadar? Ataupun kebanyakan dalam kitab para ulama, dia, dia mendahulukan qadar, semua qadar. Qadar dan qadar. yang pertama, al-qadar. Dia adalah al-ilmu as-sabiq as-sabiqu alladhi hakam Allah bihi fil azal fil azali okey qada sesuatu yang telah ditetapkan telah diberi hukum adalah ilmu sabiq ilmu dah jadi ilmu sabiq yang terdahulu ilmu Allah yang terdahulu yang Allah ketahui segala sesuatu Kemudian apa yang Allah buat? Alladhi hakam Allah bihi. Allah tetapkan ilmu Allah tu untuk kejadian yang akan datang dekat dunia. Itu qadak. Boleh faham? Jadi sebelum terjadinya, okay, manakala takdir, anak saya terangkan dulu okey manakala qadar qadaru wukuu al-khalqi ala wazni amri Al-Maqdi Sabiqi Manakala qadar pula Kejadian Yang telah Yang akan berlaku Terberlakunya wukuk ni Daripada kataan Waqa'a yaqa'u Wukuk terjadi Al-Khalq Penciptaan Ala waznil amr Atas timbangan perintah Yang telah Allah qadakkan Terdahulu Boleh faham? Beza dia Jadi qadak ni Benda yang Allah dah Tetapkan Kemudian... Yang akan terjadi itu adalah Qadar. Boleh faham? Contoh dia... Sekarang saya... Aa, angkat tangan. Okay, saya angkat tangan ni adalah... Takdir pada hari ini. Pada waktu ini yang berlaku. Tetapi Qadarnya dah Allah... Tahu sebelum ilmu azal lagi. Boleh faham? Itu perbezaan Qadar dan Qadar. Qadar merupakan benda yang dah Allah tetapkan. Allah dah hukum... Dengan yakin... Kemudian qadar adalah sesuatu yang Allah dah Allah dah qada saya angkat tangan, saya angkat tanganlah. Tak mungkin saya tak angkat tangan. Boleh faham? Boleh faham tak? Tak faham. Okey, tadi secara bahasanya qadar tu apa? Benda yang dah cukup, tak perlu tambahan. Mablaru syai wa nihayatuhu. Okey, kaitan dengan saya dah angkat tangan takdir ni, saya dah angkat tangan setinggi ni, itu dah qadar dia. Kadar berdasarkan apa? Kadar Allah yang telah Allah hukum sebelum terjadinya benda ni. Allah dah tetapkan dulu dan apa yang Allah tetapkan tu, dia berlaku selari dengan apa yang Allah tetapkan, tidak ada tambahan. Dia kadar-kadar tu je. Bila Allah tetapkan saya angkat tangan sekadar ni, sekadar ni tak mungkin akan sekadar lebih. Faham maksud saya? Itu perbezaan kadar dan kadar. Boleh faham? Kejap pening. pening. Ha uh ha. -huh. Tentunya saya itu saya Hmm. Jadi okay. nak Betul. dan Betul. Betul. Misalnya Allah dah tetapkan qada sebelum terjadi PRU ni apa parti sekian menang. parti sekian itulah yang menang sebagai qadar dia, takdir dia. Dia tak akan jadi benda yang lain. Dia faham? eh? itu perbezaan bila Qadar dan qadar dipisahkan. Tetapi bila dia bawa misalnya saya sebut qadar je macam Nabi Sallallahu alaihi wasallam sebut antuk mina bil qadar Khairi wa syarruhu tak sebut Qadar Tapi qadar tu dah mencakupi Qadar Kalau <tuh> yang jahannam jinnati wan Allah akan Allah nak semua kerana kata Allah benar dalam, hmm. Allah akan penuhkan neraka. Penuhkan neraka dengan jin dan manusia. Adakah itu atau Okey, benda yang setelah Allah penuhkan maka itu adalah kadar takdir. Tetapi Allah penuhkan jin dan manusia wa na'udzubillah dalam jahanam itu berdasarkan kodok yang telah Allah tetapkan 500 ribu tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi ilmu Allah sabik boleh faham? mana? Ah, ha. Al-ilmu sabiq dia, dia jadi keliru Sebab kita tak belajar martabat dia lagi Bila kita dah tahu martabat qadar ni macam mana Apa tingkatan dalam kita nak memahami takdir Kita akan faham insya Allah. Jangan pening Sebab akidah al-usna wa jama'ah jelas Dan tidak memeningkan Dia tak macam akidah lain Pusing sana pusing sini <laughs> Akhirnya tak solat lah tak apalah Sebab apa dia pakai otak Sebab tu saya ingatkan balik kepada semua yang mendengar ataupun yang akan mendengar kelak lah. Ingat, kita punya masadir talaki kita. Masadir at-talaki. Masadir ni jamak daripada kataan masdar. Masdar ni secara bahasa macam mana? Rujukan. Tempat kita kembalikan. Masdar kita. Kan? Dah jadi bahasa kan? Masdar kita. Masdar apa? Talaki. Talaki ni daripada kataan mengambil. Dalam mengambil apa ni? Agama kita. Okay? First kali kita kena faham betul-betul bahawa agama kita ni apa? Al-yawma akmal tulakum dinakum. Antara ayat yang terakhir diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW di <tuh> Hajjatul Wada' Haji terakhir, pertama dan terakhir baginda Nabi SAW apa? Al-yawma akmaltu lakum dinakum Pada hari ini wahai Muhammad Telah aku sempurnakan agama kamu Bila masuk sempurna apa? Tidak ada benda yang kurang dan tidak ada yang tambahan Okay Dalam agama eh Kena faham Dalam agama Jangan pula orang kata Kereta tu tak ada zaman Nabi Itu bukan agama Okay Jangan buat kelakar ha, Kita cerita pasal din Kan Okay. Agama Allah ni yang Allah turunkan untuk manusia dah komplit. Dan Nabi SAW makhluk yang paling mulia telah menjalankan amanah ni dengan sebaiknya. Tidak ada satu perkataan yang Allah amanahkan Nabi untuk sampaikan, melainkan Nabi dah sampaikan. Sebab tu, agama Islam, agama yang sangat mulia ni, sampai kita nak masuk tempat yang hina ataupun kotor pun, kita ada adab dia. Benda yang sepele masuk tandas. Sebenarnya kalau fikir secara logik masuk tandas, buang keluarlah. Tak perlu lah ada apa tapi agama yang sempurna ni ajar. Masuk kaki kiri, baca doa dan lain sebagainya lah keluar kaki kanan. Ha, itu contoh benda yang paling sepele. Apa lagi benda tentang qadar. Apa lagi benda tentang sunnah. Apa lagi benda tentang bid'ah. Jadi sebenarnya tak ada yang pening. Pening bila kita jahil. Sebab tu kita kena tutup jahil kita dengan ilmu Okey Semua Selawat beramai Dengan Apa-apa yang terkait dengan ibadah Okey Setiap sesuatu perkara yang kita buat Misalnya selawat, zikir Kita tanya dulu Benda ni ibadah ke tak? Bila cakap Okey selawat ni adalah ibadah Okey bila ibadah kita kena Kembali kepada masjid talaki kita Tempat kita rujukan untuk mengambil Apa masjid talaki kita? Dua sahaja. Al-Quran dan as-Sunnah. Okey? Jelas. Al-Quran dah ada depan mata kita. Bagaimana nak faham? Ada setiap malam untuk belajar. Apa lagi alasan kita di hadapan Allah? Kemudian sunnah Para ulama adalah Allah takdirkan, Allah berikan mereka kemuliaan untuk himpunkan hadis-hadis untuk mempermudahkan umat kita pada zaman sekarang. Tinggal buka apps yang saya bagi tu je. Semua ada. Sembilan kutub sitah. Kutub apa? Tis'ah. Kutubu Tis'ah. Bukan enam. Salah satu kutub sitah kan? Ni kutubu Tis'ah. Enam. Eh, sembilan kitab hadis ada dalam apps tu. Tinggal buka dan baca. Bagaimana selawat Nabi SAW. Rujuk Bukhari Muslim. Selawat yang terbaik Abdul Selawat Ibrahimiyah Itu sebagai contoh lah Jadi dah jelas Begitu juga Bab Qadar Al-Quran dan Sunnah dah jelas menerangkannya Siapa nanti saya share lepas kelas insyaAllah okay, kemudian uh, Jadi masa ada talaki kita ni dua je Tidak ada yang ketiga Tidak ada istilah Apa-apa perkara yang terkait dengan agama Benda tu boleh kita ambil Selain daripada dua ni Tak ada Contohnya apa? Kita tambah mimpi Mana mimpi Tok Syekh mimpi Bawa satu agama baru Ataupun ibadah baru Boleh kita terima tak? Tak boleh sebab apa tak boleh terima? Tak. Ah, sebab masalah kita hanya Aku anal sunnah <laughs> Tapi, ah, Ada orang tanya Serban adakah ia terkait dengan ibadah tak? Pakaian dah tak terkait dengan ibadah pakaian yang termasuk ibadah adalah pakaian yang menutup aurat, pakaian yang tidak isbal bagi lelaki, pakaian yang bersih dan lain sebagainya. Manakala adat ataupun uh, cara untuk berpakaian nas tak menetapkan. <coughs> Kalau kita sebut serban adalah sunnah, bagaimana orang yang ke India tempat, tempat orang miskin tak cukup kain? Adakah terlepas dengan sunnah ni? Tak. Dia sunnah bagi orang Melayu adalah baju Melayu. Sebab apa? Sebab Nabi SAW ketika duduk dekat Mekah dan Madinah, Nabi pakai baju orang Arab ke baju orang Parsi? Orang Arab, orang setempat. Jadi, tak adalah istilah, pakaian ni luas. Kalau kita nak bahas pun, ya khut waktawil. Jadi, kesimpulan dia, apa-apa yang terkait dengan agama, ketahuilah, rujukan kita ada dua saja. Dan dua perkara ini harus kita ikat ala fahmi salafil ummah Al-Quran As-Sunnah Ya yeah. Ayat Allah Hadis Nabi Tetapi bagaimana kita nak memahami dua perkara ni Siapa rujukan kita? Salaful Ummah Umat yang terdahulu Umat yang Kurun yang terbaik Siapa? Sahabat Tabi'in Tabi'ut Tabi'in Khalas Dah tu je Sebab zaman sekarang pun Ahlul bidah ataupun orang-orang sesat ni bahkan orang-orang uh, Ahmadiyah ni tahu Ahmadiyah kan yang menyatakan bahawa Mirza Ghulam Ahmad sebagai nabi dia bawakan dalil kan kenapa dia mengatakan Mirza Ghulam Ahmad sebagai nabi sebab dalam al-Quran mengatakan selepas Nabi Isa akan datang nabi bernama Ahmad uh, kalau fikir saya dia bawa dalil tapi dalil betul ke dia faham macam tu tak Salaful ummah tak faham macam tu boleh faham Ha. Jadi Apa-apa <coughs> terkait Dengan akidah Wal jamaah Ketahuilah Dia sangat mudah untuk difahami Sebab memang Allah turunkan agama ni Untuk kita faham Dan akhirnya kita beribadah dengan Allah Kepada Allah Dan kita masuk surga Allah Okay Tidak ada benda yang Rahsia Tidak ada benda yang Dah sampai makam sekian Barulah boleh faham Tidak ada istilah Al-Quran ni Tak boleh semua orang baca Tak boleh semua orang faham Kena orang sekian-sekian tak Agama Islam adalah agama rahmatan lil alamin. Bukan agama Islam khusus lil ulama dan sekian tak. Okey, sebab orang yang awam pun nak masuk syurga juga. Dan syarat untuk masuk syurga, faham ayat-ayat Allah. Betul tak? Okey, kita dah jauh daripada mauduk kita. Nak sambung ke? Sambung eh? Okey, kita sambung dekat uh, makna dulu. Makna itu kita ambil minggu depan. Okey, uh, jadi apa perbezaan qadak dan qadar? Qadak merupakan sesuatu perkara yang telah Allah tetapkan dengan ilmu Allah yang sabik dulu, azal. Kemudian qadar pula, takdir pula adalah perkara yang berlaku setelah Allah tetapkan pada waktu tersebut. Boleh faham eh? Okey, Alhamdulillah. Okey, secara istilah. <coughs> Jadi, <coughs> secara istilah bagi qadak dan qadar satu. Kan, sebab tu dia cakap. Ida istama'ah. Iftaraka Waya iftaraka Ijtama'ah Jadi sebenarnya Makna secara istilah Kadar dan kadar adalah satu Jadi makna dia apa Takdir Allah, Takdir Allahi Lil asyai Fil kidami Segala sesuatu yang Akan berlaku Takdir Kan Kadar kan Allah Bagi setiap sesuatu Boleh faham Takdir Allah bagi setiap sesuatu lil asyak fil kidam pada waktu terdahulu. Wa ilmuhu annaha sataqa'u fi awqatin ma'lumatin wa ala sifatin maksusatin. <clears throat> Kemudian takdir Allah terhadap Asyak Setiap perkara Filqidam pada sebelumnya Sebelum benda itu terjadi Dan ilmuhu, ilmu Allah bahawa Sesungguhnya an Perkara tersebut Asyak ni Sataqau fi-aqwati ma'lumah Akan berlaku dengan tepat pada waktu tertentu wa ala sifatin makhsusah dan akan berlaku dengan sifat tertentu. Maksudnya apa? Ya, saya angkat tangan buat lima macam ni. Ini adalah takdir yang telah Allah tetapkan il fil kidam terdahulu dan ilmu Allah yang sebelum ni dah tahu bahawa saya pada hari Khamis pukul 11.45 ni akan angkat tangan lima ni dengan waktu yang khusus dan sifat yang khusus saya angkat tangan macam ni Allah dah tahu semua setiap muhitum bi syai setiap sesuatu kita klik-klik mata tu pun Allah dah tahu dah <tell> itu masuk takdir qada dan qadar wa kitabatuhu lidhalik dan penulisan takdir tersebut penulisan Allah bagi takdir tersebut Allah dah tulis benda ni semua Allah dah tulis 500 ribu tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi, Allah dah perintah kalam ataupun terjemah secara bahasa pena untuk tulis semua perkara sehingga hari kiamat. <coughs> Wa masyiatuhu laha. Wa masyiatuhu laha. <coughs> dan mashi'ah kehendak tuhu Allah laha bagi takdir tersebut. Ilmu Allah bahawa benda tu akan terjadi, bagaimana terjadi, bila terjadi, dan benda tersebut Allah telah catit dan sebelum dia terjadi dia terjadi tahta masyiatillah atas kehendak Allah okey wa wukuuha ala hasabi ma qaddaraha dan wukuuha terjadinya takdir asyah ni ala hasabi berdasarkan hasab ma qaddarah berdasarkan apa yang telah Allah takdirkan. Ilmu Allah tentang sesuatu tersebut bagaimana dia terjadi, bagaimana sifat dia. Kemudian dan Allah dah tulis benda itu dan sebelum dia terjadi dia terjadi di bawah kehendak Allah tahta masyiatillah. Kemudian <coughs> uh, kehendak Allah benda tu akan terjadi sebagaimana yang telah Allah takdirkan. Benda tu belum terjadi lagi. Okey, kemudian wa khalquhu laha. Dan Allah cipta benda tersebut baru terjadi. jadi. Faham? Sebenarnya takrif ni merupakan maratib juga. Takrif ni merupakan tekatan bagi takdir. First kali ilmu. Ilmu Allah. <coughs> kemudian kitabah. Allah dah tulis. Kemudian masyiah dan kemudian al-khalq. Ada empat tingkatan kadar Satu, dua Tiga, empat Ilmu Al-Kitabah Al-Masyiah Kemudian Al-Khalq Ilmu bukan tulisan, ilmu ilmu Allah. Ilmu sabik. Nanti kita akan bahas secara detail apa yang dimaksudkan dengan ilmu Allah. Bismillah. Kemudian ilmu Allah, Allah dah muhitun bi kulli syai' alamul ghuyub al alim yang mengetahui setiap sesuatu. Minggu uh, bulan lepas kita dah belajarkan nama Allah apa? Dekat ni masjid asmaul Husna dengan ustaz Al-Alamul Ghuyub Al-Alim Ha, itu uh, Penjelasan tentang Martabat yang pertama Ilmu Allah tentang setiap perkara sesuatu Ustaz Muin bagi contoh apa Kita tahu tak sekarang Apa anak kita buat kat rumah Kita tak tahu Tapi Allah tahu Kita tahu tak berapa daun yang jatuh dekat Rumah kita, pokok Pokok bunga kita, kita tak tahu Tapi Allah tahu Allah tahu tak apa yang berlaku di dasar lautan pasir yang saling berlanggar. Allah tahu. Walaupun sedetail-detail perkara dalam muka bumi ni, Allah tahu setiap satu. Itulah ilmu Allah. Kemudian al-kitabah. Penulisan. Dan ini berdasarkan ke okay, semua martabat ni adalah berdasarkan daripada hadis, ada eh, berdasarkan daripada nas, al-Quran dan hadis. Kemudian ulama istiqra membuat rumusan untuk mempermudahkan kita faham. Okey, bukan sesuatu yang baru eh. Benda ni bukan bidah eh. Benda ni semua berdasarkan nas kemudian dirumuskan oleh para ulama untuk mempermudahkan kita. Contoh dia apa? Macam rukun solat. Macam sunan solat, macam syuruk solat, syarat solat. Ada tak hadis Nabi yang mengatakan rukun solat sekian dan sekian? Tak ada. Nabi beritahu ada hadis, akhirnya ulama mengumpulkan Memudahkan untuk kita buat rukun solat Satu, dua, tiga Begitu juga ni Kemudian Al-Kitabah berdasarkan hadis yang sahih Makhluk yang pertama dicipta oleh Allah adalah Qalam Kemudian Allah perintahkan Qalam tu untuk tulis Setiap sesuatu yang akan berlaku sehingga kiamat Dan itu berlaku sebelum Diciptanya langit dan bumi selama ratus ribu tahun Allahu Akbar Kemudian masyia kehendak Bawahnya kehendak Allah Allah dah tahu Allah dah tulis Tetapi benda tu jadi pun atas kehendak Allah Itulah Rabbul Alamin okay. Kemudian barulah Al-Khalq Allah cipta Semua yang, akan, yang berlaku di atas muka bumi ni Selain Allah merupakan makhluk Merupakan alam Masih Allah Apa yang selain Allah adalah Alam Alam tu Makhluk. Jadi perbuatan kita ni... Bukan dia perbuatan... Maksud kita yang cipta perbuatan ni. Tidak. Perbuatan kita adalah merupakan makhluk Allah. Alhamdulillah. Okey. Setelah belum pun dah sampai anak pun segan. Kita tutup je. Tapi memang dah waktu dah. Dah 11.50. Jadi inilah makna... Secara istilah... Qadar dan Qadar. Dan dia juga adalah rumusan... Ataupun... Uh, ...penerangan tentang marotip... ...yang insyaAllah minggu depan kita akan bahas. Marotip kadar. Tahapan dalam kita memahami... Kad, uh, ...kadar dan kadar. Okey? Boleh faham? InsyaAllah. Setiap peluang berkah kita akan ulang kaji. Wallah ta'ala alam. <coughs> uh, Okey, jadi... Uh, pembelajaran kita tentang... Qadar dan Qadar ni... Dia... Dapat... Uh, pertama sekali... Orang yang memahami... Segala takdir Allah... Dengan pahaman yang betul... Dia tak ada istilah... Buruk sangka dengan Allah... Okey... Dia tak ada istilah... Nak menyalahkan Allah... Tak... Sebab kalau kita tengok... Apa yang terjadi pada zaman sekarang ni... Yang betul-betul... Kalau nak cakap penyakit viral ni apa... Anxiety ya? Penyakit jiwa. Depression. Bunuh diri dan sebagainya. Itu sebab apa itu semua? Sebab tak faham... ...kadar dan kadar dengan betul. Kan? Seharian dia... ...kenapa aku diuji? Kenapa aku diuji? Kenapa macam ni? Kenapa penyakit ni? Kenapa ni? Kenapa? Kenapa? Dan kenapa? Akhirnya buruk sangka dengan Allah. Salahkan Allah. Akhirnya dia buat... ...perkara yang Allah larang. Jadi benda ni... ...betul-betul kita kena faham... ...konsep dia macam mana macam mana Allah nak tahu macam mana kita nak faham macam mana yang Allah nak dan Nabi SAW terangkan pada para sahabat kita betul-betul hadam sebaiknya dan kita sampaikan Dekat kita punya anak jiran adik abang Okay insya Allah kita jangan terburu-buru kalau ada persoalan kita tunggu dulu sampai habis pembelajaran kita tentang al-imanu bil qadar khairihi wa syarrihi bi idznillah baru kita akan bahas apa persoalan yang berlaku sekitar bab qadar ni. Wallahu taala alam. Ada apa-apa pertanyaan? Tak ada eh. Insya-Allah kita akan sambung de dengan izin Allah mm, minggu depan. Tapi minggu depan mm, wallahu alam, tak tahu ada ke tak. Takut saya tak ada. Tapi tengok insya-Allah bagaimana nanti kita akan uh, bagi tahu sehari sebelum kelas ada ke tidak. Okey. Jazakumullah khair. Kita doa tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.